Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Aira Jamila binti Jamsari berasal dari wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Dalam video ini, saya akan memperkenalkan peralatan dan beberapa perkara asas menang. Ini ialah riser. Riser digunakan untuk membolehkan pemanah mengawal keseimbangan bor. Riser yang saya guna ialah jenis kayu dan besar 2 inci. Tapak untuk pemanah memegang bor dikenali sebagai grip. Pemanah boleh membala getah grip pada grip bagi menambah keselesaan tangan dari berpeluh. Ini ialah aero rest yang membantu penyokong aero yang dinok pada string, dan saya menggunakan aero rest jenis plastik. Pada riser juga terdapat tapak bagi mengikat side. Ianya boleh dilaraskan dan mempunyai bacaan bagi pelarasan. Side ialah alat yang digunakan untuk membantu pemanah menetapkan sasaran. Terdapat sepasang pocket lim pada setiap riser yang digunakan sebagai tapak untuk memasang lim. Lim bolt digunakan untuk mengikat lim pada pocket lim. Ianya boleh diikat dengan ketat bagi memastikan prestasi lim berfungsi dengan baik. Fungsi lim ialah untuk menyimpan kekuatan daya bagi sesuah bor. Saya menggunakan sepasang lim jenis kayu. Setiap lim diberikan label maklumat berkaitan panjang bor dan kekuatan lim dan kedudukan lim pada riser. Berdasarkan maklumat, lim saya menunjukkan panjang bor 60 inci dan nombor span bagi kekuatan lim. Setiap lim bertanda di mana apa untuk lim atas dan lower untuk lim bawah. Sekarang saya akan memasang lim pada riser. Seterusnya ialah string. Ianya digunakan untuk menipas dan melepaskan aero yang dinok padanya. Tali yang digunakan untuk membuat string adalah dari jenis Dacron dan Fastflight. Setiap string mempunyai panjang yang berbeza mengikut panjang bor setiap pemanah. Terdapat sepasang loop pada string yang digunakan untuk mencangkuk string pada lekuk hujung lim. Pada string juga terdapat center swing yang digunakan untuk memudahkan pemanah mencangkuk tali. Dan di atas center swing terdapat locking point sebagai tempat nak aero. Ini ialah aero. Terdapat beberapa komponen pada setiap aero. Shaft aero diperbuat daripada aluminium. Terdapat juga shaft yang diperbuat daripada kayu, fiberglass dan karbon. Nok pula diperbuat dari plastik keras dan digam pada hujung belakang shaft, manakala point digam pada hujung hadapan anak panah untuk memastikan aero terbang dengan lurus dan stabil. Fletches diperbuat dari plastik digam pada bahagian berhampiran dengan nocks. Ini ialah finger tap dan fungsinya ialah melancarkan pergerakan tali semasa pemanah melepaskan aero. Ianya juga melindungi jari daripada mendapat kecederaan. Kebiasaannya, finger tap diperbuat daripada PVC atau kulit.
guard. Fungsi chest guard adalah untuk menghalang tali dari terkena baju dan pada masa yang sama melindungi dada pemanah dari kecederaan. Ini ialah arm guard dan digunakan untuk melindungi tangan yang memegang bow daripada terkena libasan tali. Ini quiver. Ianya berfungsi sebagai kantong untuk menyimpan dan membawa arrow. Bow stand dan ianya digunakan untuk meletakkan bow ketika ianya tidak digunakan. Sekarang saya mahu menunjukkan pergerakan asas memanah. Berdiri tegak, buka kaki sama lebar dengan lebar bahu. Ambil arrow dan masukkan no arrow pada knocking point. Bow arm adalah tangan yang memegang bow. Drawing arm adalah tangan yang menarik tali. Angkat bow dan pastikan drawing arm separas mata. Pemanah harus menahan selama 5 saat. Pastikan bow arm dalam keadaan tetap dan lurus ke arah target. Sekian, terima kasih.